Okay, alright. So pada minggu lepas kita dah bin, uh, saya dah bincangkan kepada kawan semua okay, tentang apa itu risiko okay, dan apa elemen risiko. Kemudian siapa pihak yang pakar mengurus risiko pihak yang mengurus risiko ni dipanggil sebagai aktuari ya. Okay, ini kena ingat ya. Okay, kemudian ada dua jenis insurans iaitu insurans am dan insurans hayat. Di mana insurans am pula kamu didedahkan dengan lima jenis insurans iaitu insurans motor, insurans kemalangan, insurans perubatan dan kesihatan, insurans kebakaran dengan insurans perjalanan. Okay. Itu yang diperkenalkan kepada kamu lah sepanjang uh, tingkatan lima ni lah. Okay, alright. Ha, seterusnya, kita belajar juga tentang apa tahu, sebagai seorang pembeli insurans, okay, kita perlu membayar premium, bayaran lah kepada syarikat insurans. Dan syarikat insurans pula akan membayar kepada kita pampasan jika berlaku lah kemalangan okay, kepada, kepada, kita. Okay, dan kamu kena tahu juga tentang apa itu konsep indemnity. Okay, di mana indemnity ni adalah kita nak mengembalikan kedudukan keuangan kita kepada keadaan asal sebelum kita menghadapi musibah ataupun kerugian ataupun kemalangan. Itu maksudnya indemnity. Okey, ha, yang ni amat pentinglah. Okey, kemudian kita tengok kita ada juga belajar tentang empat, aa, tiga perbezaan antara insurans hayat dan insurans am. Yang mana insurans hayat dia, okey, insurans hayat ni dengan dari segi uh, adalah berbentuk kewangan. Aa, ini paling penting kan. Ha? Insurans hayat manfaatnya dalam bentuk kewangan, tapi insurans am berbentuk bayaran ganti rugi. Mungkin duit dan mungkin bukan duit. Ha, contoh saya cakap hari tu, kereta kita rosak, kita hantar pergi bengkel, kita dapat balik kereta kita yang sudah dibaiki. Kita tak dapat duit tapi kita dapat kereta yang sudah elok. Okey, ha, seterusnya lagi. Contoh lagi ialah rumah kita okay, terbakar. Kita tak dapat duit tapi kita dapat rumah baru, rumah yang telah disedia baiki. Okay? Kita tak perlu bayar apa-apa, insurans yang bayar. Okey, itu yang pertama. Yang kedua dari segi perlindungan pula, insurans hayat hanya melindungi tiga perkara sahaja iaitu kematian, hilang upaya kekal dan juga penyakit kritikal. Okay, tetapi insurans am pula bergantung kepada jenis insurans. Kalau insurans motor, hanya untuk motor sahaja. Insurans perjalanan untuk perjalanan sahaja. Insurans kebakaran untuk kebakaran sahaja. Okay? Kemudian dari segi tempoh masa pula, insurans hayat ada tempoh matang dan lebih dari setahun tetapi insurans am uh, apa ternyata, tempohnya lah maksimal setahun ataupun ada yang kurang lagi. Khususnya insurans perjalanan. Okay, kalau kita pergi bercuti seminggu, insuransnya uh, insurans dia seminggu sajalah. Kalau kita pergi bercuti dua hari, dua hari insurans dia. Okay, uh, itulah perbezaan antara dua insurans ini. Okay, kemudian kita uh, kita apa kan? Ada juga belajar tentang pihak ketiga, pihak ketiga siapa dia, pihak pertama siapa dia semualah. Ha? Eh. Kemudian dalam aspek insurans motor pula, kita ada belajar tentang empat jenis akta, empat jenis polisi yang mana ada polisi akta. Polisi akta ni menetapkan bahawa kalau berlaku apa-apa kemalangan, kita sebagai orang yang melanggar orang tu wajib membayar ganti rugi kepada kecederaan atau kematian orang yang terlanggar. Itulah polisi akta. Akta ni adalah undang-undang. Kemudian kalau kita ada insurans pihak ketiga pula, kalau berlaku apa-apa kemalangan, kita perlu menanggung kecederaan orang yang terlanggar dan juga kenderaan yang terlanggar. Tapi kenderaan kita sendiri, diri kita sendiri yang, yang sakit, tak ditanggung oleh insurans kita. Okay? Insurans pihak ketiga pengen kecurian pula, kalau berlaku apa-apa kemalangan, kita langgar orang, insurans kita itu boleh digunakan untuk membayar kecederaan orang kita langgar, kereta orang kita langgar, dan juga kereta kita sendiri dengan syarat kereta kita itu terbakar ataupun dicuri. Kalau tak ada tak ada, terbakar, just kemek saja tak tanggung juga insurans kita. Okay. Tapi kalau insurans komprehensif pula, insurans besar ni, dia namakan -nama insurans first party. Okay. Kalau berlaku apa kemalangan, insurans kita boleh digunakan untuk membayar ganti rugi kepada kecederaan orang kita langgar, kerosakan kereta kita langgar, kerosakan kereta, kereta kita sendiri juga. Okay. Ha, tetapi, tidak me tidak membayar kecederaan kita. Ha, untuk kecederaan kita ni, kenalah ambil insurans kemalangan diri. Okey, kemudian kita ada buat sedikit pengiraan hari tu. Okey, alright. Apa tujuan insurans ni? Ini kita dah buat hari tu. Okey, so untuk hari ni, kita akan belajar bahagian pengiraan. Okey, pengiraan. Yang mana untuk yang pertama ni, saya nak ajar awak adalah bahagian untuk mengira uh, berapakah jumlah premium insurans yang perlu kita bayar apabila kita nak beli insurans hayat. Okey, alright. Okey, kita tengok dulu satu demi satu insurans. Kita tengok dulu insurans perjalanan. Okay. Contoh soalan nombor 11. Jadual menunjukkan harga premium bagi insurans perjalanan. Okay. Ini dia kata insurans perjalanan. Okay. Yang ditawarkan oleh syarikat insurans clear berhad untuk percutian ke Jepun Itali. Okay. Di mana dalam jadual ni ada nyatakan kalau pergi bercuti seminggu sahaja, pergi, ita, pergi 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 Jepun kalau kalau pergi seorang-seorang saja 28 ringgit harga polisi. Kalau pergi Itali, rm ringgit Lebih mahal. Okay? Kalau pergi dengan couple kita, isteri kita ke, suami kita ke, kalau pergi ke Jepun, RM45. Kalau pergi ke Itali, RM80. Tapi kalau pergi satu family, pergi Jepun RM75, pergi Itali RM120. Nampaknya pergi ke Itali tu lebih tinggi ni je berbanding pergi Jepun. Okay. Kalau tempoh dua minggu pula, harganya berlain pula. Makin meningkat, makin meningkat. Kalau pergi tiga minggu, lagi meningkatlah. Tapi kalau kita ada kalau kita ada beli untuk tempoh setahun, ini harga mati dia. Pergilah banyak kali-kali pun, inilah bayaran dia. Okay, alright. So, tanya salam kamu. Terangkan faktor yang mempengaruhi perbezaan harga bagi insurans perjalanan. Okay. Kenapa harga polisi ini berbeza-beza? Apakah faktor yang mempengaruhi dia berbeza-beza? Agak-agak kamu kenapa dia berbeza? Kenapa pergi Jepun murah, pergi tali mahal, kenapa pergi seminggu murah, pergi dua minggu mahal, kenapa dia jadi gitu? Kenapa pergi seseorang murah, pergi berkapa ramai, apa, apa, mahal. Ya, okay, Agak-agak kenapa dia jadi gitu? Ada yang cuba bagi pandangan. Ada tak? Saya nak cuba tanya dulu eh. Okey, saya nak tanya semula dengan Nurin. Okey, Nurin, ada tak apa pandangan Nurin tentang kenapa jadual tadi menunjukkan bahawa pergi ke Jepun lebih murah tapi ke Itali mahal. Yang pertama dari segi harga dia. Dia pergi, pergi tempoh seminggu pula lebih murah berbanding pergi dua minggu. Dan juga kenapa pergi seseorang lebih rendah berbanding pergi dengan couple ataupun pergi dengan keluarga. Agak-agak kenapa? tak saya ingat. Yang saya nak guna. Okey, ada tak sama-sama pandangan? Okey, tak ada. Lah. Alright, begini. Sesuatu insurans, premium insurans, dia berbeza harga disebabkan oleh beberapa faktor. Okey, contohnya adalah dari segi masa dari segi masa. Dari segi masa, kenapa dia berbeza? Bila makin lama, makin mahal. Ini kerana, okay, satu kita tengok faktor dia. segi masa, okay, segi masa. Kenapa lebih lama lebih mahal? Kerana semakin lama, okay, semakin lama kita berada di sesuatu tempat, di sesuatu tempat, maka semakin tinggi risiko di okay, risiko untuk berlaku sebarang ke, ke, ke kemalangan lah, ha untuk berlaku kemalangan. Okey kemalangan. Ha, itu sebabnya sebab dia kenapa lebih, makin lama makin mahallah kemalangan. Itu yang pertama, dari aspek masa. Yang kedua, dari aspek lokasi pula. Pergi Jepun murah berbanding Itali. agak-agak kenapa? Okey pergi pergi Jepun lebih murah dari Itali. Okey, kenapa agak-agaknya? Okey. Okey, yang kedua adalah segi lokasi. Lokasi pula bergantung kepada yang pertama sekali adalah segi jarak yang okay, berbeza, okey, berbeza dari segi jarak Okey. perjalanan dan juga faktor ekonomi ya, faktor ekonomi, okey, faktor ekonomi, okey, faktor apa lagi? Uh, Politik negara, -negara tersebut lah Okay contoh Jepun ni Dia dekat dengan Malaysia dan Contohnya ha, That's why lah Lebih murah Berbalik Itali lebih jauh Okay dia, dia lebih mahal lagi Kerana Risiko Dan juga Di, di Jepun ni biasanya Kestasana ni biasanya aman Biasanya aman Tapi Itali ni Ada juga sesekali berlaku uh, Rusuhan Kadang-kadang berlaku Kita Jenayah Begitu Alright Itu ha, segi lokasi pula Okay yang ketiga pula dari Segi uh, Jumlah orang ha, Jumlah orang Okay eh. Uh, jumlah orang. Jumlah peli, uh, orang dilindungi lah. Contohnya, huh? jumlah orang yang dilindungi. Okay. kenapa pergi seorang murah, pergi ramai-ramai lebih mahal. Okay, dilindungi. Okay. Uh, ini kenapa? Uh, ini semua orang tahulah sepatutnya. Okay. Sebab bila pergi makin ramai ni, makin banyaklah peluang untuk berlaku kemenangan. Okay, kalau tak berlaku pada kita, pada pasangan kita. Tak berlaku pada kita, pada anak kita. That's why. Okay. Okay. lagi, lagi uh, semakin ramai, Okay. orang yang orang yang okay. orang yang mengikuti perjalanan tersebut mengikuti okay. semakin terdedahlah kepada kemalangan. Okay. kata kita orang lain. Okay. tapi ahli keluarga kita Ada salah. Makin ramai orang, makin tinggilah risiko dia. Okey. Nah, ini kaitannya faktor. Okey, ada tiga. Ya. Faktor pertama adalah segi tempoh masa pergi bercuti. Yang kedua adalah faktor lokasi. Yang ketiga adalah faktor orang yang nak dilindungi. Nah, makin ramai orang, makin tinggilah harga dia. Okey. Kemudian, soalan berikutnya. Mengapakah kadar pada premium insurans semakin meningkat? Ha, ini saya terang tadi lah macam ni. Okey. Kenapa makin meningkat ik ikut tempoh cutian? Ha, ini saya terang tadi lah. Seperti ini. Okey. Sekaligulah soalan ni, dah jawab dua-dua kali. Okay, kalau kita tengok yang berikutnya, C, Okay, yang C boleh tengok. Okay, dia kata situ, Puan Roslina okay, ingin bercuti ke Itali selama dua minggu. Okay. Dia nak bercuti ke Itali. Ini, ni kes dia lah. Nak bercuti ke Itali, tempohnya adalah selama dua minggu. Jadi, pelan insurans manakah paling sesuai untuk Puan Roslina? Okay. Jadi, kat sini dia kata, dia nak pergi Itali. Nak pergi bercuti dua minggu. So yang mana kan sesuai untuk diambil? Okey. So kalau dia pergi seorang, betterlah lah ambil yang ni. Kalau ambil yang ni rugilah kan. Walaupun dia pergi pergi seorang ambil yang ni, aa, rugilah. Bayar lebih buat apa? Okey. Dan jangan beli juga yang lebih dari 2 minggu. Walaupun bayar RM64 kan, tapi rugilah. Nak pergi 2 minggu saja oh, tapi kenapa perlu ambil sampai 3 minggu? Okey, alright. So dari ini untuk dari segi pajak uh, pengetahuan, uh, pelan yang sesuai, pelan isu yang tengah-tengah sini. Yang bakal sini. Okey, ini yang paling sesuai untuk diambil. Jadi, kita terangkan polisi mana yang sesuai? Okey, polisi okay, polisi insurance insurance individu individu untuk tempoh okay, untuk tempoh 8 ke 15 hari 8 ke 15 hari iaitu RM58 sahaja. Ini sesuai. Apa sebab? Soalan tak beritahu pun dia mesti dengan siapa. Seorang-seorang ke, dengan family ke, dengan pasangan dia ke kan. Tapi di sini bila sebut porsi ni, kita anggap lagi macam pergi seorang-seorang saja. So yang paling sesuai, ambil porsi yang ini. Okay, yang bagian ni lah. Okay, kalau, kalau soalan beritahu dia bercuti bersama suami dia, mungkin ambil yang ni atas tengah sesuai. Kalau ambil yang keluarga, yang sesuai. Okay, jangan ambil terlebih. Jangan ambil terkurang juga. Kalau ambil terkurang ni, kalau anda kita, ambil, kita, kita, boleh ambil tempoh seminggu saja. Tetapi anda, tapi kita duduk dua minggu. Tapi andai kata berlaku pada hari ke-8, dah kita tak ada claim insurance. Ha, that's why gitu. Okay? Kita boleh ambil untuk tempoh seminggu sahaja. Okay? Nak pergi bercuti sebulan contohnya. Tapi kita ambil tempoh seminggu je. Boleh tak ada salah. In case, kalau case itu berlaku pada hari yang berikutnya. Okay? Tempoh seminggu tujuh hari. Case yang kemenangan berlaku hari ke-8. Dah tak boleh nak claim insurance. Dah rugi. Bayar RM40 tapi tak boleh nak claim insurance. Okay? Ha, that's why lah kita ambil. Ikut tempoh masa yang sesuai. Okey, itu soalan A, B dan C bagi soalan nombor 11. Okey, seterusnya, kita tengok soalan berikutnya. Nak tengok benar atau palsu. Okey, soalan berikutnya, soalan kata. Tentukan sama ada setiap yang berikut benar atau palsu. Kadar premium insurans bersih. Okey, jadual kadar premium memberikan amount premium amount bersih premium yang dikenakan oleh pelunggan Okey, adakah jadual ini menunjukkan bahawa inilah amount yang dia perlu bayar apabila membeli syurid? So, jawapannya ialah ya lah. Okey, jawapannya ialah ya. Yeah. Okey, tidak ada apa tahu, uh, cas-cas tersembunyi kat situ. Okey, orang tu yang pertama. Yang kedua. Okey, nilai muka polisi, jumlah wang yang dipilih oleh muka polisi, Ya, nilai muka polisi ialah jumlah wang yang dipilih oleh pegawai polisi. Okey, yang ni kalau kita baca buku, okey, kita baca buku, ah betul lah. Awak akan jumpa kata nilai muka. Okey, nilai muka ini merujuk kepada jumlah insurans yang kita nak beli. Okey, nak kena nak beli. Itulah nilai insurans, okey. Nilai muka ni merujuk kepada jumlah apa sang? Jumlah yang dipilih oleh pegawai polisi untuk dapatkan perlindungan. Contohnya kita nak beli insurans bernilai RM10,000. Ada ah, RM20,000 contohnya gitu. So ini ialah ya, benar. Eh? Benar juga. Okay, ini pun benar juga. Okay, yang ketiga, nilai muka akan dibayar sebahagian kepada waris jika berlaku kematian atau kecatatan yang menyuruh pada taris matang polisi. Okay. Nilai muka akan dibayar sebahagian kepada waris jika berlaku. Okay. Di sini Ustaz kata, Nilai muka ni, dia kata, hanya akan dibayar sebahagian sahaja. So, kata ni, ya? okay, ni. Jadi dekat sini kita dah belajar dah hari tu. Okay, kita dah belajar dah hari tu. Kalau berlaku apa-apa, kemalangan, kematian, kita akan dapat nilai muka yang penuh. Tak ada separuh-separuh. Okay? Ha, ini palsu. Kita akan dapat sepenuh-penuhnya. Okay, kalau penerbangan itu memberi penerbangan RM50,000, berlaku kemalangan sahaja automatik dapat RM500,000 tu. Tak dapat sebahagian-sebahagian. Dapat semua kali. Okey. So, dia akan dapat semua. Okey. Kemudian, insurans sementara boleh dibaharu tahunannya memberi perlindungan tempoh setahun. Insurans sementara boleh baharu tahunan memberi perlindungan tempoh setahun dan boleh baharu. Okey. Ini merujuk dia kata. Insurans-insurans lain yang bukan insurans hayat, dia kata memberikan perlindungan tempoh setahun dan boleh diperbarui setiap tahun. Okey. Isu sementara ni merujuk kepada apa? Isu sementara ni merujuk isu isu am. Okey, yang ni, okey. Yang ni merujuk pada isu am lah ni. Okey, secara, secara umumnya dia merujuk kepada isu am. Okey, isu am ni memanglah memberikan perlindungan tempoh setahun saja dan boleh diperbaharui tahun berikutnya seperti tetap kalau syarikat insurans. Nah, ini pun ini adalah benar. Okey, yang ni sorry, yang ni tadi sorry eh. Ya. Ini bukan lah. Ini palsu. Uh, jadual tu hanya tunjukkan uh, bukan imam bersih. Dia hanya tunjukkan imam kasar sahaja. sebab apa dekat sini nanti akan ada pula cas-cas lain. Cas-cas ha, lain. Okey. Jadi ini adalah emang kasar sahaja. Ha, bukan bersih. Dikit lah. Ha? Uh, aku sikit lah. Ha? Okey. Jadual kadar premium tu hanya tunjukkan jadual bayaran kasar sahaja. Sebab belum to belum tolak lagi dengan apa tu cas-cas lain. Belum tambah cas-cas lain lagi lah. Ataupun belum tolak lagi dengan diskon-diskon lain. Okey. Alright. Ini ha, taklah penting sangat. Just tahu je lah. Okey. Soalan berikutnya. Mengapakah kadar premium seorang ahli sukan lasak lebih tinggi? Semakin tinggi. Okey. Ni dia kata dia sukan -suka yang ekstrim ni. Kadar bayar insurans ni adalah lebih tinggi. Ha, kenapa agak-agak? Okey, ha, ini kerana bila kita terlibat dengan sukan-sukan ekstrim ni, Okay, macam contoh macam apa tu lumba kereta contohnya lumba kereta okey ataupun gusti macam apa untuk uh, kalau tengok apa tu alamat kat TV tu apa nama one apa one at one atau yang, yang, gusti gusti tu lah martial art tu tak, tak apa dia uh. okey ataupun kita masuk pertandingan taekwondo ke okey ataupun kita masuk uh, apa apa lah, game-game yang nyalasa okey so apa kenapa risiko bagi ke tinggi kerana risiko untuk berlaku kemalangan sangat tinggilah untuk berlaku kemalangan sangat tinggi. Ada nah, soal insurans pun tinggi, kemalangan tinggi, kemalangan amat tinggi. Okey, contoh kalau kita masuk masuk apa? Kak prik tu nya, motor kan? Ataupun kak cross ke uh, motor desa kan? la, apa tahu macam contoh macam langgar bonggol ke apa-apa tu tadi, risiko untuk kemalangan sentiasa ada. Jadi, dia soal insurans lebih tinggi. Berbanding dengan sukan biasa, contoh macam badminton, badminton, okey, contoh macam badminton, okey ataupun main apa-apalah yang mudah-mudah tu, dia kurang sikit insurans dia. Sebab apa? Risiko kemalangan tu agak kurang. Okey. Lepas tu yang kedua pula, okey, yang kedua pula, kadar premium insurans bergantung kepada umur semasa polisi. Berikan justifikasi kenapa. Okay, kali ni dia tadi dia kata Kadar premium bergantung kepada jenis sukan. Okay, sekarang ni kata pula, kadar premium insurans kata bergantung juga kepada umur seseorang. Nah, kenapa dia kata dia jadi begitu? Okay, ini kerana okay, semakin meningkat usia seseorang, maka semakin tinggi risiko untuk penyakit. Ha, Contohlah orang tua orang tua biasalah bila orang tua ni dia ya, risiko semakin nak, nak sakit tu tinggilah. Ah ha, dia selah insulin bergantung. Kalau muda ni insulin kurang rendah sikit. Okay, tapi kalau tua ni insulin tinggi sikit sebab apa? Sebab uh, risiko untuk dapat penyakit-penyakit penyakit orang tua ni biasa tinggi ya. Sikit jantung, sikit demam kencing manis apa semua tu biasalah. Okey. Dan juga orang merokok pun sama juga. Okey semakin tinggi kalau dia merokok saja automatik insulin lebih tinggi kena bayar. Okey, sekarang kita mula buat pengiraan ya. Okey, soalan nombor 14. Jadual menunjukkan kadar premium tahunan bagi setiap RM1000 nilai muka insurans sementara yang boleh diperbaharui yang ditawarkan oleh syarikat Tangan Jiwa. Okey. Ini adalah nilai muka untuk insurans sementara boleh boleh, uh, boleh boleh baharu tahunan. Okey. Ini ya, jadual menunjukkan ada umur ada jantina, ada juga merokok tak merokok. Inilah dia tiga perkara yang akan ditengok dahulu oleh apa tu? Syarikat insurans apabila nak menawarkan insurans kita. Poin sekali tengok ialah kita ni berapa umur. Yang kedua kata ni laki atau perempuan, jantina. Dan yang ketiga ialah kita ni merokok atau tidak. Okey. Nah, itu adalah perkara penting ni ni juga kena not, kena nota eh okey faktor utama okey ni faktor utama penentuan kadar premium insurans premium insurans premium insurans premium okey sekarang ada tiga eh yang pertama sekali ialah umur yang kedua adalah jantina yang ketiga adalah rokok tak ataupun tidak merokok. Ah tu ya. Tapi kalau awak ni apa dia? Kalau kita ni, jenis alkohol, okay, minum arak ke apa, apa itu tak kira. Ambil dadah itu tak kira. Yang penting kita tengok ini dulu. Umur, jantina dan juga sama ada kita merokok atau tak merokok saja. Nah, ha, itu ialah faktor utama yang akan menentukan berapa kita kena bayar. Okey. Dan jadual ni pula juga merujuk kepada setiap seribu ringgit nilai muka. Ha, ini perkara penting. Okay. Ha, ini kena ingat lah. Cara kira kena ingat lah. Okay. Okey, jadual yang diberikan nanti dalam soalan merujuk kepada setiap seribu ringgit. Okey. Okay, soalan A. Berdasarkan jadual di atas, hitung premium tahunan yang perlu dibayar bagi setiap sesi berikut. Okey, dia kata sini. Cik Pamela. Okey, nama Pamela. Cik lah. Cik maksudnya perempuan lah. Okey. So, Cik Pamela ni dah tentu perempuan ingin membeli polisi insurans pada harga RM150. Nah, ini adalah nilai muka. Okey, RM150,000 ini adalah nilai muka. Yang kuning ialah jantina. Okey, dan dia kini berumur 38 tahun. Okey, Di maklumat berikutnya. Dan dimaklumkan juga dia adalah seorang perokok tegar. Walaupun perempuan, dia isap rokok. Okay, alright. Yang ni tiga benda. Okay. So, untuk mengira, first kali tengoklah jantina dia. Dia adalah perempuan. So, kita tengok bagian sini lah. Perempuan. Okay, yang kedua adalah umurnya. 38. Jadi, mula-mula kali rujuk dia perempuan ni. mula sekali kali ke sini, rujuk. First kali ya, rujuk perempuan. Kemudian, umur 38. Okey, rujuk kat sini pula. Umur 38. Ha, yang kat sini, tengok rujuk sini. Umur 38. Okey, yang ketiga ialah dia ni seorang perokok. Jadi, tengok jadual dekat sini. Okey, dia seorang yang perokok. Jadi, tengok kat sini. Jadi, ini maksud setiap RM1,000 yang dia nak beli insurans tersebut, dia kena bayar RM2.50. Ha, itu cara kiraannya. So, berapa dia kena bayar untuk tempoh setahun tersebut? Ha, so, kiraannya begini. Oleh sebab setiap RM1,000 dia kena bayar RM2.10 RM2, uh, tadi. RM5 tadi. Dan dia nak beli pula sebanyak rm 150000 Jadi kiraannya adalah jumlah yang dia nak beli per dengan RM1,000. Okey. Kemudian darab dengan. Nah, darab dengan. Setiap RM1,000 dia kena bayar sebanyak RM2.05. Okey. Inilah dia formula untuk mengira kadar premium insurans yang dibeli. okay, iaitu nilai muka per dengan seribu, darab dengan kadar setiap seribu tersebut ikut jadual. Okey, jadi dia nak beli 150 ribu, jadi 150 ribu bahagi dengan seribu sebab sekarang kata jadual ni merujuk pada setiap seribu ringgit. Okey, dan setiap seribu ringgit pula merujuk pada Darab dengan RM2.5 Kerana dia seorang perempuan Umur 38 dan seorang perokok Haa tu So ini kiraannya Jadi berapa dia kena bayar Okey setiap bulan dia kena bayar sebanyak Okey RM150,000 Okey dibahagikan dengan RM1,000 Lepas tu dia darab dengan RM2.5 Okey. Jadi dia kena bayar sebanyak RM307.50. Ha, ini jumlah yang dia kena bayar. Okey. Dia hanya perlu bayar banyak ni saja. Tapi diri dia di cover sehingga RM150.000. Okey. Ha, dia nak beli nak, okay. nak beli perlindungan RM150.000. Okey. Nak beli RM150.000 bukan bermaksud kena bayar sebanyak RM150.000. Kan? Okey. Tapi dia hanya perlu bayar sebanyak RM307.50 saja. Tapi diri dia akan di cover sehingga RM150,000 So in case dalam tempoh setahun ini Tiba-tiba okay, satu hari dia ada penyakit kritikal contohnya eh, Maka dia pun dapat RM150,000 Ataupun dalam tempoh setahun ni dia mati contohnya mati jadi waris dia dapat RM150,000 okay? Tapi kalau tempoh setahun tu dia tak sakit dia tak mati tak apa maka insurans dia pun habis begitu saja Tak dapat apa-apa lah Okey, tapi kalau dia nak renew lagi tahun depannya, bayar lagi RM307.50. Ah di cover balik lagi setahun. itu masuk gitu. Alright? Tapi pengiraannya begini ya. Eh. nilai muka per dengan 1000 darab dengan jadual. Tengok nota sekian, eh. yang ni merujuk kepada jadual sinilah. Okey, ah yang ni pula merujuk kepada nilai muka dia. Nilai muka dan ya ini ialah ikut jadual tersebut lah. Ya ni ikut jadual atas ni. Rujuk atas ni. Biasanya dia untuk setiap seribu ringgit lah biasanya. Ha, ni lah setiap seribu ringgit ni. Jadi kalau nak rujuk tu kenapa kena bayar kena sekian? Ha, inilah benda dia. Okey. Itu soalan pertama. Yang kedua pula. Encik Stanley. Okey. Nama Encik lah. Jadi mesti lelaki. Jadi untuk yang ini kita rujuklah jadual bagi Lelaki Okey Jadi sinilah First kali Lelaki Sini First kali Yang kedua pula adalah Dia ni Tidak merokok ha, Dia tidak merokok First kali Jadi bagian sini Bagaian sini pula Dia tak merokok Okey Dia tidak merokok Seterusnya Berusia Empat puluh tahun ha, Umur Empat puluh tahun Jadi ha, Sini Maksudnya setiap rm 1000 dia akan dia perlu membayar sejumlah RM2.80. Bagi setiap rm 1000 nanti dia kena bayar RM2.80 kerana umurnya 40 tahun. Makin lama, makin tua, makin tinggilah nilai dia. Okey. Dan dia nak beli polisi bernilai RM30,000. RM300,000 sorry. RM300,000. Ha, ini yang dia nak beli. Sebanyak RM300,000. Okey. Kita kira dulu ni. Sebab apa? Sebab di sini ada dua dua isu yang ambil. Yang pertama nak ambil insurans ini, insurans hayat ni. Yang kedua dia nak ambil insurans penyakit kritikal. Ada dua jenis insurans yang nak ambil. Kita kira yang ni dulu. Okay. Untuk yang ini, cara macam ni. Cara sama macam ni. Okay, so untuk yang ini, dia nak cover diri dia sebanyak rm ringgit. So bahagi RM1,000, kemudian setiap RM1,000 itu darabkan dengan ikut jadual RM2.80 ini cara kiraan. Untuk insurans hayat dia dulu. Jadi RM300,000 kita buat. Okay, RM300,000 dibahagikan dengan RM1,000 dan didarakkan dengan RM2.80. Maka dia perlu bayar sejumlah RM840. RM840. Okay, dia bayar RM840. Diri dia di cover sehingga RM300,000. Contoh anda kan hari ini, dia beli isu tersebut esoknya dia tak dekat tiba-tiba dia mati contohnya maka waris dia terus dapat rm ringgit, walaupun baru sehari beli isu Okay, okey alright kemudian ini yang pertama ini yang pertama untuk premium isu hayat kemudian dia juga dikatakan nak menambah lagi polisi penyakit kritikal okey dia tambah lagi dia ada insurans hayat dah. Tambah lagi. Dia nak ambil pula polisi peringkat ketiga. Takut-takut in case tiba-tiba Jatuh hari orang tahu kan. Dia kena penyakit apa-apa. Jadi dia untuk mengelak benda tu berlaku. Dia pun ambil insurans. Di mana insurans ini pula hanya menawarkan pada kadar 25% daripada nilai muka asas. Okey. Ha, ini maklumat dia. Maksudnya di sini ialah untuk uh, insurans ini dia tak kira 33 30, 30, ribu ni, tak, tak kira ni. Tapi dia hanya kira 25% sahaja daripada nilai muka tersebut. Ha, jadi berapa yang di covernya? Okey, ini kita kena kira, okey. First sekali kita kira, ya. Kadar, okey, ha, nilai muka, okey. Nilai muka untuk insurans penyakit kritikal berapa? Penyakit okay, kritikal ah. Eh. Critical, critical, okey yang ini Ini adalah insurans hayat insurans hayat okay, sekarang kita nak kira ni adalah insurans ni uh, insurans kritikal di mana cara kira kira ni adalah dia hanya merujuk dia hanya mengambil kira 25% daripada nilai muka asas jadi, yang ni yang ni asas so dia hanya ambil kira 25% saja jadi 25% darab dengan 300,000 Ini cara kira-kira Nilai muka insurans tersebut adalah RM100,000 tapi untuk insurans penyakit ketika ini hanya menawarkan 25% sahaja daripada jumlah keseluruhan. Jadi jadi berapa? Ah, kita kira, kira sikit itu. Jadi untuk yang di sini okay, untuk yang di sini Okay. So dia syarikat hanya menawarkan sejumlah Eh, okay, syarikat hanya menawarkan sejumlah RM. 300000 darab dengan 25 per 100 sahaja. Jadi untuk penyakit ketika ni, syarikat yang cover sebanyak RM75,000 sahaja. Ha, bukan RM300,000. RM300,000 ni untuk insurans hayat. Tapi untuk insurans penyakit kritikal ni, hanya ditawarkan sejumlah RM75,000 coverage dia. Okay dan berapa dia kena bayar. Di mana dia beritahu setiap seribu ringgit kena bayar seringgit enam puluh sen. So cara kiraan sama begini. Cara kiraan kena kira begini. Kira okay, so untuk ini nilai premium dia sama. itu okay, jumlah perlindungan tapi jangan rm tergantung Gunalah rm ringgit. Okay, kemudian dibahagikan dengan RM1,000 dan darab dengan RM1.60. Ikut soalan bagi. Okay. Untuk penyakit kritikal ni, setiap RM1,000, RM1.60. Yang di cover hanyalah setakat RM70,000 sahaja. Yang RM300,000 ni apa dia? Insurans hayat dia. Okay. Jadi dekat sini dia kena bayar berapa jumlah dia? Jadi kita guna itu RM75,000. Okay. 75000 per dengan RM1,000. Okay. Setiap RM1,000 kena bayar RM1.60. Jadi tambahan lagi sebanyak RM. RM7.4 asal saja. Sekali lagi, RM75,000 okey dibahagikan dengan 1000, kemudian darabkan dengan RM1.60. Jadi dia kena bayar tambahan lagi sebanyak 75,000 bahagi dengan 1000 sekali lagi, 1000 kemudian darab dengan RM1.60. Jadi dia kena buat bayaran tambahan lagi adalah sebanyak RM120 lagi. Okey. Yang first tadi bayar 840 untuk insuran hayat. Ya ini untuk bayar insuran hayat. Tambah masa ni. Dan dia kena buat tambahan lagi sebanyak RM120. Okey. Ini untuk bayaran penyakit kritikal. Okey. penyakit kritikal kena bayar lagi RM120 saja. Yang mana kita bayar RM120, kita di cover sehingga rm ringgit. In case katakan kita tiba-tiba kita, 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 kita sakit, masuk uat, okey kena kena bayar duit duit apa? duit-duit uh, pembedahan ke, okey duit-duit uat ke, ah uh, inilah duit yang kita akan guna. RM70,000 ni. Bukan tak tak guna tali guna RM300,000 ni, bukan eh. ya? RM300,000 ni bukan untuk itu. Alright? Uh, so berapakah jumlah yang dia kena bayar? Soalan tanya. Okey, jadi jumlah kena bayar kos jumlah premium yang kena bayar, jumlah premium yang kena bayar ialah RM840 untuk jiwa hayat tambah dengan RM120 untuk yang instant packet Jadi jumlah dia kena bayar sebanyak RM960. RM960. Jadi bayar tak sampai 1000 tapi diri kita digover sehingga 375000. iaitu 300 instant hayat tujuh pemanggil insurans penyakit kritikal. Okey. Jadi hanya perlu bayar sebanyak ini sahaja. Okey. Tak perlu bayar sehingga tiga ratus Cukup bayar sebanyak-sebanyak yang biru ni awak dikabur sehingga tiga ratus tujuh puluh Bentuk pengiraan macam ni. Boleh lah. Tak faham bagi tahu lah. Okay, hey, ada yang bertanya tak setakat ni? Saya nak Tak ada apa-apa. Okay, sekarang kita nak masuk pengiraan insurans motor. Okay, bahagian ni lah yang paling banyak sekali yang kena ingat. Okay, apakah lima faktor yang menentukan kadar insurans motor? First sekali ialah jenis kenderaan. Okay, kalau motosikal lain kiranya. Kalau kereta, lain kiranya. Kalau van lain kiranya. Kalau bas, kalau lori lain kiranya. Kalau kereta itu pakai untuk diri sendiri lain kiranya. Untuk apa kena? Untuk syarikat lain syarikatnya. Kalau untuk pergi untuk bawa budak sekolah lain kiranya. Okay? Jadi bergantung dengan kenderaan. Yang kedua lah bergantung kepada kapasiti enjin. Okay, bergantung kepada kapasiti enjin. Okay, makin besar enjin tersebut, makin tinggilah kadar premium dia. Okay, alright. Yang apa lagi? Saya pun dah lupa dah ni. Sekejap, eh. ya. Ambil. Saya lupa dah ni pun. Uh, buku teks, kata Limau. Okey, buku teks, kata Limau. Okey. Yang ketiga adalah jenis polisi tak nak ambil. Okey, jenis polisi. Ini yang saya ingat, ya. Eh. Okey, jenis polisi. Jenis polisi tak nak ambil ke okay, nak ambil pihak ketiga ke nak ambil pihak ketiga kepada kecurian ke ada nak ambil komprehensif ke itu bergantung okey seterusnya yang mempengaruhi lagi untuk insurans perjalanan insurans perjalanan motor je satu lagi insurans motor Hmm, okay, jangan tu Hmm. Okey, uh, mana tadi? Okey, yeah. uh, jenis kenderaan, okay. kegunaan kenderaan. Okey, mana okay, kegunaan dia. Okey, jenis kenderaan, kapasiti enjin, jenis polisi dan kegunaan kenderaan tersebut. Okey, sama ada untuk guna guna sendiri ke, ada berguna untuk syarikat ke, ada berguna untuk bawa budak sekolah ke. Okey, lain-lain sebut kenderaan. Okey, kegunaan kenderaan. Jadi dia berlainan hargalah. Dan lagi satu ialah jumlah perlindungan yang, yang diingin, yang diinginkan. Okay, jumlah perlindungan. Nah, inilah dia lima faktor yang akan menentukan berapa kita kena bayar untuk insurans. Okay, jumlah perlindungan. Okey. Jenis kenderaan ni saya ulas sikit okey bergantung kepada jenis motosikal okey motosikal ataupun kereta okey ataupun van Okey, ataupun taksi aja, lain-lain uh, uh, harga dia. Okey, lori, okay, bus, uh, semua tu. Setiap uh, jenis kerana ni berlainan kadar ni, bukan semua sama lah. Okey, yang kedua adalah kapasiti enjin. Okey, semakin besar, semakin tinggilah ada aja. Uh, contoh kalau kancil dia ada. 650 cc, 850 dan juga 1000 cc. Okey kalau beza contohnya 1.5 1300 cc. Okey kalau Arpat Alpat 2500 cc. Okey makin besar kena tu makin tinggi dia punya enjin maka makin tinggilah kadar insurans kena bayar. Jenis polisi sama ada komprehensif komprehensif Ini ha, ni kita panggil first party lah. First party Okey Ataupun uh, Pihak ketiga Kebakaran kecurian Kebakaran kecurian ha, Ini kita panggil second party Okey Dan juga pihak ketiga sahaja ha, Ini kita panggil Third party Ini kita panggil third party Okey okay, Alright uh, Dia ada tiga jenis insurans. Komprehensif, pihak ketiga kebanyakan kecurian dan juga pihak ketiga sahaja. Okay, alright. Kemudian kegunaan kenderaan tadi saya cakap tadi sama ada kegunaan individu sendiri, persendirian. misalnya okay, sama ada guna persendirian. Ataupun untuk syarikat. Okay, ataupun untuk lain-lain lah. Untuk lain-lain macam nak jadikan van jadikan van sekolah okay, lain harga dia alright jumlah perlindungan ni bergantung lah bergantung okay, jumlah perlindungan ni bergantung kepada berapa tu nak beli jumlah perlindungan bergantung kepada yang kita nak beli berapa lah bergantung ada berapa jumlah. Biasanya ini akan ditentukan oleh syarikat insurans lah. Okay. Dia akan minta maklumat daripada kita, kereta kita tu berapa la, berapa usianya, berapa lama dah kereta kita usia kereta kita, -kita tu. Okay. Makin tua kereta tersebut, makin rendah lah kadar insurans dia kena bayar. Okay. Kalau kereta baru, okay, biasa kalau kereta baru, jika cover tinggi, dan biasanya akan dapatkan bagi yang komprehensi. Tapi kalau kereta yang dah lama tu, dah habis hutang semua, jika beri pilihan kepada kita. Sama ada nak ambil pihak ketiga-ketiga curian, atau pihak ketiga saja, atau komprehensi pun boleh. Tak ada salah. Okay. Alright bergantung kepada jumlah yang, yang kita nak Yang kita nak. Okey. Contohlah kalau contoh contoh kita kancil. Okey, contoh kancil. kancil. Okey, okay. harga kancil, harga kata kancil contohnya, RM25,000 contohnya. Okay. Janganlah kita beli insurans sampai cover RM40,000. Boleh beli tetapi kalau berlaku apa-apa, syarikat insurans hanya akan bayar setakat maksimum harga kancil je lah. Jadi mubazir lah. Jadi belilah setakat yang perlu saja. Kalau kita ke, macam kereta Alphard, Alphard okey, harga kereta tu lebih kurang dalam 150,000, kita belilah insurans berjumlah 150,000. Jangan beli 60,000 saja. Kalau berlaku apa-apa ni, contoh katakan kereta kita tu pecah cermin ke, pecah tayar ke, nak ganti cermin saja pun dah berpuluh ribu dah. Okey, jadi beli insurans ikut yang diperlukan. Okey, alright. Ah ha, ni sebagai nota ya. Eh. Sini sebagai nota. Okay, beli ikut keperluan. Yang ni, okay, ni untuk yang ni. Sepakai nota saja kat sini. Okey, yang ni bersama juga. Tapi kan soalan tanya, nyatakan lima faktor menentukan kadar insurans. Inilah lima dia. Jenis kenderaan, kapasiti enjin, jenis polisi, kegunaan kenderaan dan juga jumlah perlindungan yang diperlukan. Okey. Yang ni kita dah buat dalam minggu lepas. T tadi pun saya ulang tadi. Okay. Polisi akta dan polisi pihak ketiga hanya bergantung kepada apa? Okay. Ia ini hanya bergantung kepada Sisi Capacity engine. Capacity engine Tersebut sini bagai sisi lah. Sisi. Bagi sisi engine Kalau kesalahan, sebut tersebut sisi tu, inilah benda dia Capacity engine. Okay Kemudian kadar premium ialah 7.4 premium polis akuransi merupakan polisi pihak ketiga kebakaran kecurian Ini kita dah bincang minggu lepas. Okay. Bila sebut, bila sebut 7.4 premium polis ini merujuk pada insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Okey, dah sini ya, buku Okey. Pihak ketiga dan polisi kata hanya tengok kepada capacity enjin saja dia tak kira berapa banyak kita nak cover kereta kita okey Ber berapa tahun umur kereta tak tak kira tu dia kita tengok sisi enjin kereta saja okey kemudian untuk komprehensif pula bergantung kepada capacity enjin dan nilai kenderaan semasa ingnishkan ha, itu komprehensif maka pihak ketiga pula kepada curian pula merujuk kepada 70% daripada komprehensif sahaja Ha, tu. Alright. Ha, ni kena tengah tahu. Ha? Okay. Yang penting awak ingat ialah kalau pihak ketiga nanti terus tengok isisi enjin dan terus tengok jadual. Tapi kalau komprehensif tengok enjin dan tengok berapa tak nak cover. Dan kalau pihak ketiga kebakar kecurian pula kena cari dulu yang komprehensif dah dapat sedikit tu Jarak pula dengan 75% daripada polisi kompresi. Kita hanya ambil kira 75% sahaja daripada, daripada komprehensif. Jadi nak kira pihak ketiga, kebanyakan mesti cari dulu yang komprehensi. Baru boleh buat soalan ni. Dan saya akan tunjuk ketiga-tiga ni sekejap lagi lah. Biasalah. habis. Okey, untuk kiraan ini, aa, sangat penting untuk awak tahu dan kena mahir ketiga-tiganya supaya bila keluar soalan, dia bagilah soalan, jenis polisi apa sekalipun. Kalau awak tahu cara nak kira, Benda bendanya akan jadi very simple dan sangat mudah. Baru-baru ni SPM sebenar pun, baru-baru ni SPM sebenar, aa, dia masuk soalan ni. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, yang ni satu soalan. Polisi komprehensi pihak ketiga bergantung kepada sisi kereta. Okey, sisi enjin. Capacity enjin. Satu satu soalan tak buat. Okey. Lepas tu. Sebagai seorang berikutnya sebelum kita pengiraan. Okay. Sebagai seorang pemain bijak, berikan justifikasi berkenaan berkenaan okey berkenaan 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 okey jenis perlindungan insurans yang perlu ambil usaha perlindungan ini kata sebagai seorang yang bijak okey kita ada tiga jenis insurans komprehensif pihak ketiga kebakaran curian tiga pihak yang mana kita perlu pilih okey dia kata tu berikan justifikasi jadi untuk di sini kita tengok beberapa perkara kita ada tiga jenis insurans yang pertama kali adalah komprehensif. Yang kedua adalah pihak ketiga, kebakaran dan kecurian. Yang ketiga adalah pihak ketiga sahaja. Okay. Kita ada tiga jenis insurans. Tiga jenis polisi insurans. Okay. Untuk sebagai seorang manusia bijak, nak pilih yang mana, kita akan tengok dulu iaitu coverage dia. Perlindungannya apa dia? Perlindungannya apa dia? Ini kita tengok tengok dulu lah. Alright. Okay. Untuk komprehensif, dia cover apa? Ha, kalau kita bincang pada tadi pun, sudah bincang dah. Dengan kita bincang iaitu, dia cover ialah siapa? Okay. Orang yang kita langgar. Orang yang dilanggar. Okay. Lepas tu, kereta yang dilanggar. Okay. Orang yang kita langgar. Okey. Pemandulah, pemandulah, pemandu. Dia jelas ni. Pemandu yang dilanggar, kereta yang dilanggar dan juga kereta kita. Kereta sendiri. ini coverage kalau komprehensif. Pihak ketiga guna kecurian pula, kalau berlaku apa-apa, okey. Ini di cover apa dia? Pemandu yang dilanggar, kereta yang dilanggar dan kereta sendiri. Itu pun kalau kereta kita terbakar ataupun kena curi. Itu ya. Kalau tak terbakar, tak kena curi, kita tak boleh claim guna insurans kita untuk kereta kita. Okay, itu perbezaan dia. Kemudian kalau pihak ketiga pula, ini saja yang di cover dia. Iaitu pemandu yang dilanggar dan kereta yang dilanggar saja. Kereta kita sendiri tak dikabur. Okay. Jadi yang mana perlu pilih? Yang mana perlu pilih? Okay. Tentulah Okay. dia bergantung kepada apa okey yang pertama ialah okey dia bergantung kepada apa okey first kali okey ianya bergantung kepada okey sejarah pemanduan kita lah pemanduan kita itu merujuk kepada gaya pemanduan kita kalau kita ni jenis pemain yang kasar okey lampu hijau lampu lampu hijau nampak hijau lampu merah nampak hijau jadi eloklah kita ambil insurance komprehensif okey gaya pemanduan eh? yang ketiga lah sejarah kita lah saya sebab elok, elok sikit okey kita perlu pilih kita perlu pilih komprehensif kalau kita ni ada sejarah kemalangan. Okey, ataupun kita jenis yang pemandu yang kasar. Pemandu kasar. Maksudnya inilah lampu isyarat dilanggar, had laju dilanggar, okey. Ah uh, kujang memandu berbahaya. Ha, jadi eloklah ambil yang ni supaya bila berlaku apa-apa banyak yang dikabarnya. Tapi kalau kita uh, kujang selalu juga selalu juga memandu jauh. Okay, selalu memandu jauh. Ha, ini seselah ambil yang ini. Sebab apa? Sebab uh, risiko untuk kebangan makin tinggi. Okay, tapi yang tengah-tengah ni pula, kalau. kalau. Okay, kita ni pernahlah kemalangan. Okay, pernah kemalangan. Tapi bukanlah, bukanlah selalu. Okay, ada sejarah kerap kemalangan. Yang ini first tadi. Okay, kalau kita jenis yang kerap kemalangan, betul lah ambil insurans komprehensif. Tapi kita ni pernah kemalangan tapi tak selalu ambil dah dengan ni. Okay. Dan juga seorang pemandu pemandu yang kasar juga lebih kurang. Lebih kurang itulah. Eh. Ha, tetapi jarang-jarang lah keluar. Okay, jarang-jarang keluar. Jarang-jarang keluar. Okay, jarang keluar. Okay. Jarang keluar. Dan juga ni bukan yang kasar. ni. Eh. Ini kalau kalau dia apa kan? Uh, buat tugasan okey buat tugasan yang bahaya contohnya bawa apa lori lori, lori tangki okey bawa minyak bawa bahan-bahan okey bahan, -bahan, okay, bawa -bahan kimia Contohnya gitulah okey tugasan bahaya seperti okey seperti bawa tang, lori tangki macam tu lori tangki okey ataupun bahan kimia macam contoh gitu jadi ambil yang ni tangki bahan kimia tapi kita jan, uh, ha, pernah kemenangan tapi kita bukan selalu kemenangan. Jadi ambil yang ni. Kalau kita selalu kemenangan, better ambil atas ni lah. Komprehensi juga. Okey. Ha, uh, pihak ketiga ni pula untuk apa? Okey. Yang pertama sekali untuk kalau kita ni kegunaan dalaman je. Okay, kegunaan dalaman, kegunaan domestik saja. Maksudnya, kita bawa kereta tu dalam taman-taman je pun, Anta okay. hantar anak pergi sekolah, ambil pergi sekolah, okay, tak bawa pergi ke mana-mana. Okay. Yang kita juga seorang pemandu yang berhemah. Pemandu berhemah. Okey, nampak lampu merah. Satu kilometer lagi tu. Kita dah berhenti dah contohnya lah contoh, okey. Ah uh, tulis tu, okey, had laju 30 meter. Kita pun buat 30. Tak buat lebih pun. Ah uh, gitu. Okey, kita yang jenis pemandian berhemah, ikut peraturan, okey, tak pernah kemalangan. Okey, uh, jadi yang ni ambil lah Pihak ketiga cukup lah. Okay, ataupun kereta tu sudah tua ke tak kisah. Ambil yang itu. Uh, inilah dia antara perkara-perkara yang perlu diberikan, diberikan perhatian apabila kita nak beli insurans. Okay, kalau kita ni pemain yang yang kasar kali pun, nak beli ketiga pun boleh tak ada salah. Tapi andai kata berlaku kemalangan, ha, rugilah kita. Insurans okay, insurans tak cover kita, cover orang lain. Alright? Okay. Seterusnya. Okay, sekarang kita masuk part yang paling utama itu mengira insuran motor. Okey. Jadual ini, okey, tidak perlu dihafal. Jadual ini tidak perlu hafal. Kalau keluar dalam exam, jadual ini akan diberikan kepada kamu. Tak perlu hafal. Okey. Jadual ini sentiasa sama sahaja setakat ini dikeluarkan oleh JPJ. Jabatan Hutan Jalan, inilah jadual yang, yang dikeluarkan untuk pembelian insurans. Dan ini pula jadual ini juga hanya merujuk kepada seribu yang pertama bagi insurans komprehensif. Okay. Insurans komprehensif jadual ini hanya merujuk untuk seribu ringgit yang pertama sahaja. Okay. Alright. Dan satu lagi yang kena ingat ialah jadual ini merujuk kepada seribu ringgit yang pertama. Contoh katakan kita ada kereta beza adanyabeza kertas beza okey nak beli insurans sebanyak RM50000 jadual ini hanya kira untuk RM1000 sahaja dulu so baki lagi RM49000 nak buat macam mana ha, baki yang seterusnya tu awak kena ingat cakapannya iaitu kalau semenanjung malaysia setiap RM1000 yang berikutnya kena tambahan RM20 dan untuk sabah sarawak setiap RM1000 berikutnya RM20.30. Yang ini kena hafal sendiri. Okey, takkan dinyatakan dalam soalan, takkan dinyatakan dalam senarai formula. Itu ya. Jadual ini merujuk kepada RM1000 yang pertama untuk komprehensi. Baki berikutnya kalau duduk Selangor Malaysia Bayarlah RM26 bagi setiap RM1,000 berikutnya. Sabah Sarawak RM20.30. Yang ini kena ingat dan kena hafal lah. Senangnya. Okay. So, macam mana nak kira insurans motor ni? Okay, senyum pada awak. Ha? Alright. so, yang ini ni silalah hafal. Okay. Ingat. Ingat. Bukan hafal, ingat. Okay. Ingat mudah ya. Semenanjung ialah tambahan lagi RM26 bagi setiap RM1,000 untuk Semenanjung. Untuk Sabah Sarawak, rm RM30 Dua benda ni yang kena ingat. Okay, dua benda ni yang kena ingat. Okay, bagaimana untuk kita nak kira okey tengok satu persatu ah ha? tengok betul-betul okey soalan kata puan zi okey mempunyai sebuah kereta perodua kancil 850 cc untuk kegunaan berulang-alik ke tempat ke, ke tempat menghantar ah eh, ke tempat kerja tambah sikit dan menghantar anaknya ke sekolah berdekatan kejiranannya di kuala selangor Berikut adalah maklumat kereta Puan Z tu. Okey. Nak beli insurans berjumlah RM15,000. Umur kereta pula dah 8 tahun. Kapasiti enjin 850 dan dia ada NCD. Okey. NCD ni apa dia? NCD ni ialah kata uh, kata ni ialah no claim discount. Apa maksudnya ni? Okey. Maksudnya macam ni. Contoh katakan 2021. Okay. Saya ambil insurans kereta saya. Dan sepanjang 2021 itu, saya tak pernah kemalangan. Jadi, automatik saya tak guna insurans saya. Di tahun hadapan, kalau saya nak beli insurans, saya akan dapat diskaun. Sebab apa? Sebab saya tak claim langsung insurans pada tahun tersebut. Maka itulah namanya NCD. No Claim Discount. Tapi kalau saya ambil ada insurans, contoh tahun 2021 saya ada insurans Dan saya pernah kemalangan Dan saya guna insurans tersebut Tahun depannya, NCD saya adalah kosong Tiada diskaun apa-apa Okay, alright, ha, tapi tak apa, kita, kita tahu je Okay, tengoklah cara kira Okay, untuk menjawab soalan ini Tentang insurans motor ni First kali kamu kena tahu ialah 3C Awak kena tahu tentang 3C. Untuk jawab soalan ini, first kali lah. Okay. First kali kena tahu 3C. Okay, tahu 3C. Ini sebab, sebab short, short form lah. Eh? Alright. Okay. Apakah 3C itu? Ha, okay. Ini cara untuk menjawab soalan topik ini. Okay. Insurans motor. Cara nak jawab first kali lah 3C. Kena tahu. Okey, apakah dia 3C tu? Okey, saya terangkan. Okey, 3C tu apa dia? Okey, yang pertama sekali ialah lokasi. Itu yang pertama sekali. Okey, yang pertama sekali ialah tahu 3C. Ya. Okey, okay, mesti tahu 3C. Ya. Seterusnya tahu 3C. Tahu 3C. Okey, C yang pertama Pesik ialah Lokasi Tu kita tahu dulu Kenderaan tersebut ada di mana nah, Tu first kali Jadi, Untuk soalan ini Soalan nyatakan bahawa Lokasinya ialah Kuala Selangor okay. Lokasi Kuala Selangor Bermaksud Semenanjung Malaysia nah, First kali Yang kedua C yang kedua ialah CC. CC. Iaitu capacity engine. Di sini dinyatakan bahawa CC-nya adalah 850 CC. Ha, itu yang kedua. Yang ketiga, apa dia pula? Okay. Yang ketiga ialah polisi. Ha, ini yang ketiga. Polisi. Dia nak ambil isu jenis apa? dalam kes ni, dia nak ambil polisi komprehensif. Ah ha, tu. Okey. First kita tengok tiga benda ni ya. Lokasi, sisi dan polisi. Ah ha, tu step pertama. Step yang kedua. Rujuk jadual. Ah ha, jadual ni. Saya ambil jadual ni kat bawah ni senang nak rujuk. Okey. First kali ya set bawah ni. Orang oh, nanti, nanti start balik ah. Ya. Okey ni ya. First kali, lokasi Kuala Selangor Bermasuk semenanjung. Jadi kita tengoklah jadual semenanjung. Tu first kali. Jadual Semenanjung. Okey, first kali dia berada di Semenanjung. Kita tengok ni. Ha, ni pertama kali. Yang kedua tadi adalah CC. 850. 850, enjin ni adalah tidak lebih daripada 1.4. Jadi kita akan ambil kotak ni. Kotak ni, ya. Eh? Ha, tu yang, yang kedua. Kita akan ambil kotak yang ini. Sebab dia nak polisi tu, sisi kereta dia tu tak lebih daripada 1,800. 1,400. Jadi inilah polisi kita ambil. Okay. Yang ketiga ialah Polisi Nak ambil komprehensif So bagaimana Dia nak ambil komprehensif Ambil bagaimana ni nah, kita akan ambil First sekali Okay So daripada jadual kita tu Okey. daripada jadual kita tu Kenalah tulis Okay oleh sebab komprehensif Ia akan merujuk kepada Seribu ringgit yang pertama dulu Okay Seribu ringgit yang pertama dulu So kita tulis kat sini. Cara jawapannya. First kali kita buat gini. RM 1000 yang pertama. Okay. Semenanjung Malaysia. PC tak lebih 144. Sebab dia 850 sahaja. Dan nak ambil komprehensif. Automatik dia kena bayar. Mula-mula sekali ialah RM 27380 sen. Okay, kita nak kira pertama kan. Ini untuk seribu yang pertama rujuk jadual ni. Okey. Soalan kata dia nak beli insurans sejumlah RM15,000. Okey. Nak cover sebanyak RM15,000. Baru kira RM1,000 yang pertama. Baki lagi tu macam mana nak buat. Okey. Untuk baki berikutnya. Okey. Baki berikutnya. Buat begini. Okey. Nak beli sebanyak rm ringgit. Dah kira tadi RM1,000 yang pertama Kemudian bahagikan dengan RM1,000 Okey, bahagikan dengan RM1,000 Kemudian darabkan dengan Kalau Semenanjung darab dengan RM26 Kalau Sabah Sarawak darab dengan RM20 50, ah, RM20, 3% nah, Yang ini semua ni kena hafal Tidaklah diberikan dalam soalan. Ha, ini cara kiraannya. Okey. Seribu yang pertama ikut jadual ini. Pink ni. Untuk yang berikutnya tu. Jumlah yang nak beli Tolak seribu. Per seribu. Dan nak menang. Jadi kita buat lagi tu Okey. Kita buat kiraan begini. Okey. Lima, uh, lima puluh ribu. Sorry. Lima belas ribu. Okey. Lima belas ribu. Okey, tolak dengan RM1,000 Dapat jawapan, tutup. Okey, bahagi pula dengan RM1,000 Lepas tu, darab dengan semenanjung RM26. Jadi, tambahan lagi sebanyak RM364. Okay, tambahan lagi sebanyak RM364. Ringgit. Itu, itu cara kira dia. Okey, hati-hati lah. buat RM15,000. Okey, tolak RM1,000. Kemudian bahagi dengan seribu. Jangan buat macam ni dah ha, Kalau buat macam ni, Awak bukan dapat jawapan pelik-pelik ni. Begini. Lepas tu darab pula dengan RM26. Dah jadi bapak tinggi kan. Jangan gitu. Okay. Pastikan dibuat kurungan RM50,000. Tolak dulu dengan RM1,000. Kemudian tutup kurungan baru dibahagikan dengan RM1,000. Jangan buat sekaligus begitu dah Jawapan jadi lain nanti. Okay. Kemudian tambahkan dua-dua sekali. Ini sini sini Okey, ini yang pertama. Okey, ini yang kedua. Okey, kemudian kita tengok. Okey, jumlah A dan B, jumlah A tambah B ni namanya ialah premium kasar. Okey, jumlah A dengan B ni namanya ialah premium kasar. Okay, itu tertambah dulu ni lah. Ha, jadilah berapa itu? Okey, RM PRM Enam Tiga Tujuh Dan Lapan prosil Itu namanya lah Premium kasar Okey Namanya adalah Premium kasar Dia merujuk kepada Hasil tambah Seribu yang pertama Dan juga Baki yang berikutnya Ya, yeah, baki yang berikutnya ni Okey Selepas itu, selepas dah kira dah yang ini, ada lagi step. Iaitu, tolak pula ha, C. C. A. C. C. Tolak pula dengan NCD. Jika ada. Di sini ada. Iaitu, diberitahu kita NCD adalah 20%. Soalan beritahu, ada. Jadi dekat sini kiraannya macam ni lah. Okey, 20 per 100. Okay, 20 per 100. Darab dengan premium. Sorry, ini bukan kasar, sorry. Ya. Premium asas, ni namanya premium asas, sorry. Premium asas, okey. Uh, darab dengan RM637.80. Itu kiraannya, gitu. Okey. Jadi NCD dia ada 20% ni. Okey, jadi 20/100 darab dengan yang ini. Jadi dapatlah diskaun sebanyak RM Okey, eh uh, 2738 sen tambah dengan 364. Okey, banyak ni. Kemudian darabkan dengan 20/100. Jadi dapat diskaun sebanyak RM 127.56 sen. Okey. Bila kita, bila kita tolakkan tu, maka dapatlah okay, ni hasil daripada apa sekarang? Serta so, nombor-nombor senang nak rujuk eh? okay, ini untuk C, okay, ini untuk C. Saya cuba kotak-kotak senang nak rujuk nanti. Okay, C. Okay, kemudian ini D, okey, seterusnya E. Ini E. Okay, untuk E pula ni ialah oops. Okay, jumlah B jumlah C ditolak dengan jumlah D okey ini namanya adalah premium kasar okey yang tolakkan yang ini premium asas namanya okey tolak dengan NCD maka dapatlah premium kasar yang inilah jumlah yang kita kena bayar sebenarnya just sebanyak RM Okay, 6, 3, 7, sen tu tolaklah dengan yep. okay, 6, 3, 7, 80 sen ditolak dengan diskaun 1, 2, Jadi kena bayar sebanyak RM510 sen. 24 nah, Ni lah premium kasar Jumlah yang kita kena bayar Jadi kita hanya bayar RM500 sahaja kereta kita akan di cover sehingga RM15,000. Ha, pengiraan macam ni ya. Step pertama adalah cari untuk RM1,000 yang pertama. Step yang kedua cari yang berikut tu. Lagi RM49,000 tu kita bahagikan dengan RM1,000 darat dengan rm Kalau Senanjung, Sabah, Sarawak RM20,000. Okay, tambahkan kedua-duanya sekali. Dapatlah premium kasar, premium asas. Kemudian tolak pula dengan NCD kalau ada maka dapatlah premium kasar saja. Ha, inilah dia langkah pengiraan insurans komprehensif. Kena ingat. Okey, kena ingat step dia. Eh okay. semua step yang ini ni kena ingat. Tidak dinyatakan dalam senarai formula, Okay, semuanya kena ingat sendiri. Okey, ah ha, inilah pengiraan komprehensif. Okey, kita tengok pula pengiraan yang berikutnya. Okey. Tengok pula pengiraan yang berikutnya. Okey, kali ini kita nak tengok pula pengiraan untuk insurans apa pula dengan ni? Insurans apa pula? Okey, sama juga. Zizan, seorang pelakon ada kereta kegunaan berulang-alik dari Terengganu ke KL. First kali tadi. Okey, lokasi. Terengganu KL, Terengganu KL. Masih lagi Semenanjung Malaysia. Okay. Lokasi masih lagi Semenanjung Malaysia. Alright. Yang kedua, sisi kereta. Di mana dinyatakan bahawa sisi keretanya adalah 2,800. Sisi keretanya. Dan polisi nak beli pula? Okey. Dia nak beli polisi apa? Okey. Dia nak beli polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Okey. Nak beli insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Okey. Jadi, step yang pertama adalah rujuk jadual PING. Okey. Jadual ni tak perlu hafal akan diberikan dalam senarai formula. Okay, masih ambil yang cara sama ni. Saya copy dulu. Senang senang laju sikit. Okay. Sama juga lah. Untuk insurans kok pihak ketiga, kebakaran kecurian, step A dan B adalah sama macam step dekat komprehensif. Iaitu seribu yang pertama rujuk jadual. Oleh sebab dia ni berada di Semenanjung, Sisi kereta 2,800. Jadi 2,800 ni berada dalam kumpulan yang ini. Tidak lebih 3,000. Okay. Jadi 2,800 tu. Okay. CC kereta dia adalah 2,800. Jadi dia tak lebih yang ni. Okay. Dia lebih dari ni tapi tak lebih yang ni. Kita ambil yang ni. Dan dia nak ambil polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Untuk pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Kiraan seribu yang pertama rujuk kepada jadual komprehensif. Yang ini hanya untuk ambil pihak ketiga sahaja. Okay. So untuk yang ini, bayaran pertama dia adalah 37260 sen. Okay. 37260 sen. Ini bayaran untuk seribu yang pertama dulu. Okay. Kemudian nak cover RM90,000. Okey. Nak cover RM90,000. Jadi dia perlu bayar lagi berapa? Okey. Baru kira RM1,000. Lagi RM89,000. Okey. Kita buat begini. RM90,000 tolak dengan RM1,000. Dah dengan RM1,000. Dah nak berangkat. Jadi kita pun guna kereta. RM90,000. Okey. Tolak dengan RM1,000. Tinggal lagi RM89,000. Bahagi dengan RM1,000 pula lepas tu. Jadi RM89,000 ni. 89 inilah darabkan dengan 26 ringgit sebab berada di semenanjung. Jadi tambahan lagi sebanyak RM2,314 ringgit. RM2,314 ringgit. Ini tambahan yang kena bayar. Lepas tu tambahkan dua-dua sekali. Okay, tambahkan lagi dengan 37260 sen maka jumlah premium asas dia adalah 268660 sen Okey, 2686. Okey. 2686 dan juga apa tadi? 60 sen. Tak okay. 2686 dan juga 60 sen. Ini ialah premium asas. Dan kena ingat eh? Yang bagian atas ni adalah untuk pengiraan insurans komprehensif. Okay. Soalan ni kata dia nak beli insurans pihak ketiga kebekalan kecurian. Maka dekat sini kena rujuk dekat yang tadi. Iaitu insurans pihak ketiga kebakaran kecurian hanya mengambil kira 75% daripada komprehensif. Jadi tambahan step yang berikutnya. Okay. Kalau NCD, ke, kom, kalau pihak ketiga kebekalan kecurian tadi, dia ada lima step ni. Tapi untuk yang ini tambah step. Sebelum tolak NCD, kena buat dulu 75% daripada komprehensif. Okay. Ha, yang ini belum lagi dinamakan sebagai premium asas. Belum lagi. Okay. Jadi dekat sini kena buat tambahan kat sini. Itu kena buat gini pula. 75% okay, 75% Okey, darab dengan nilai yang kita cari tadi iaitu 2686 dan 60 ni. Dan ni. Okey. Barulah dikira sebagai premium asas. Ini belum lagi panggil premium asas. Belum lagi. Okey, ah ha, inilah baru dia premium asas. Jadi sejumlah berapa? Okey. Ini tambah sini dapat sebawah tu. Okay. So dapat kat sini 2686 nombor sini darab dengan 75 per 100. Jadi inilah dia. 201495 nombor sini. 2014, 2014 Ini barulah namanya premium asas. Okay. Ha, ini perbezaan antara komprehensif dengan pihak ketiga kebakaran kecurian. Yang ini baru dikira sebagai premium asas. Dua ni. Iaitu selepas dah dapat hasil tambah A dan B ni, dapat C ni. Okey, untuk yang D ni. Yang ini kena ingat. Okey, kena ingat. Kena buat dan kena tunjuk. Okey, tak buat ini kan hilang makalah. Yang ini tambahannya kalau kita nak kira insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Yang ini tak ada dalam komprehensif, tak ada dalam pihak ketiga. Ke, pihak ketiga. Okay, tapi dia ada dalam pihak ketiga kecurian. Tambahan ini. Okey, Lepas dia dapat iaitu baru tolak dengan NCD kalau ada. Ha, di sini dinyatakan ada. Iaitu dia kata itu ada NCD 30%. Jadi dapat pula diskaun 30%. Jadi Tiga puluh per seratus Darab dengan Dua kosong satu empat sembilan puluh lima sen Okey Macam gini Jadi dapat diskaun berapa? Okey kita pun gunakan kita Okey Tiga puluh per seratus Okey tiga puluh per seratus Darab dengan 2014.95 jadi dapat diskaun sebanyak RM604.49. Shortcut terus okey. 60449. 60449 kita guna teruslah. Okey ini diskaun dapat. Kemudian bila tolakkan biru itu dengan yang ini ni barulah dikira sebagai premium kasar jadi 604 ni okey 2014.95 tolak dengan 604.49 ha, maka inilah jumlah kena bayar 1410 40 sen okey 1014 dan juga 46 sen okey jadi Zizan ni dia perlu bayar sejumlah 1014 ringgit saja untuk cover kereta dia sebanyak 90000 ringgit. Okey. Bayar 1000 cover kereta rm ringgit. Ha, itu dia keuntungan beli beli insurans ni ya. Eh. Bayar sikit tapi coverage-nya banyak. Alright, seterusnya kita tengok lagi. Okey. Inilah cara untuk mengira insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Okey, nampak ada nampak beza lah. Beza dengan insurans komprehensif tadi, dia cuma ada lima step saja. Tapi untuk insurans pihak ketiga kecurian ni, dia ada sampai enam step lah. Okey, step pertama, step kedua, step ketiga, step keempat, step kelima ni dan baru dapat jawapan ni step yang keenam. Ini F. Okey. Perbezaannya dekat sini ya, perbezaannya. Inilah beza dengan insurance comprehensive. Okey, beza kat sini. Alright. Okey, seterusnya kita tengok, okey soalan terakhir lah untuk hari ini, sikit lagi ya. Nak kira pula insurans pihak ketiga. Okey, sama juga ya. dia punya maklumat asas dia, First kali ialah lokasi. Okay. Lokasinya berada di mana kali ini? Lokasi kali ini berada di Sarawak. First kali. Yang kedua sisi. 2,400 sisi dia. Yang ketiga polisi. Okay. Dia nak beli polisi pihak ketiga ke pihak ketiga sahaja. Nak beli insurans polisi pihak ketiga sahaja. Okey. So untuk kes soalan ini Sama juga Rujuk jadual ni juga kena rujuk Okey kena rujuk jadual ni Tetap kena rujuk jadual ni Tetapi perbezaannya apa okey Perbezaannya ialah Dia berada di Sarawak Sini sebelah kanan ni Polisi kereta 24 Maksudnya berada dalam kumpulannya ni 3050 Tetapi Dia terus sahaja ambil Di ruangan pihak ketiga Okey Terus ambil saya kat sini. Jadi 390 ni automatik kena 9360. Tu. Okey. Dan dia terus ada dinamakan sebagai premium kasar. Okey. Iaitu RM9360. Begitu saja. Okey. First kali tengok jadual. Lokasi dekat mana. Sisi mana. Terus ambil. 2 8 4 0 ni dalam kumpulan yang ni lah. Dia lebih 2-2 tapi tak lebih 3-0-0. Jadi terus ambil sendiri dengan ni. Kemudian lepas tu dia tak peduli dah. Berapa nak cover sekali pun tak kisah dah. Selepas ini sahaja terus pergi step yang kedua tolak. NCD kalau ada. Itu ya. Dia terus direct tolak NCD. Tak ada lagi nak kira sibuk berikut yang tak ada dah. Okay. Jadi Dekat sini ada dimaklumkan bahawa dia ada NCD 25%. Jadi kat sini kita buatlah 25%. Okey 25% darab dengan 93.60 sen. 93.60 Okey. Jadi dah lah bayar murah. RM3 saja. Dapat pula diskaun lagi sebanyak RM Sembilan tiga enam prosen darab dengan okay dua puluh lima per seratus darab dengan sembilan puluh tiga ringgit enam prosen jadi dapat diskaun lagi sebanyak dua puluh ringgit Okay, kemudian dapatlah kat situ premium ni premium asas sorry ni premium asas kan ha? bukan kasar asas. Okay, ha, di sini berapa lepas tu NCD berapa premium kasar jumlah sebenar yang kita kena bayar. Jadi tolaklah 936% tu ditolak dengan 3%, maka dapatlah kat sini RM70 2%. Okey, itu saya. Ha, ini sahaja cara kiraan insurans pihak ketiga. Hanya ada 3 step saja. Okey, pihak ketiga ni tak kisah berapa banyak nak cover pun tak kisah. Okey. Ah ha, tapi kiraan ni sini. Eh okay. ini premium asas. Okay, ini cara kiraan premium uh, yang pihak ketiga memakai curian. Ini cara kira komprehensif. Ini cara pihak ketiga. Sangat pendek. Okay, alright. Uh, so, boleh rujukan, Boleh rujuk nanti. Okay, awak, awak tengok balik nanti. Ya. Bila nanti bila masa offering dia awak rujuk balik. Tengok. Okay, macam mana kiraan pihak ketiga, pihak aa, komprehensif. Okay, ada lima step ni. Okay. Kemudian pihak ketiga kecurian ada enam step ni. Okay. Beza ni dekat sini saja. Okey berbanding dengan pihak ketiga tengok jadual terus ambil nilai dan terus tolak kalau ada. Okey. Hanya perlu bayar RM70 saja. Cukup murah. Berbanding dengan ini bayar sampai RM1000 lebih RM1000. Okey tetapi bila bayar 1000 bayar kurang maka pelindung apa kuranglah. Pihak ketiga ni kata apa tadi? Pihak ketiga ni hanya cover dua benda je iaitu yang ni. Orang yang kita langgar dan kereta kita langgar. Ini nah, saja murah saja. Yang ini dia tengah-tengah. Tak mahal, tak murah. Okay. Yang ni dia mahal sikit. Kenapa mahal sikit? Sebab dia cover kereta kita sekali. Okay, alright. Okay, seterusnya. Nanti kalau ada, awak ada masa, okay. Awak cuba buat dulu soalan nombor 22. Okay. 23, 24, 25 sahaja. Okey. Ha, nanti kalau awak ada masa nak, awak cuba buat soalan nombor 23. Okey, yang ni. Jadual sama lah. Eh? Jadual ni sama Jadual ni. Okey. Ah, ha, Runjuk ni eh? Okey, jadual ni. Okey, untuk buat soalan ni. Okey, 23. Okey. Awak buat juga soalan nombor 22 tadi. 23 ni buat juga. Cuba buat dululah. Okey, 22, 23. Okey, lepas tu soalan nombor 24. Cuba buat juga dulu. Okay, 24. Dan juga 25. Okey, 25. Okey, cuba buat juga. Okey, lepas tu kita akan sambung lagi dengan baki yang berikutnya lah. Dan uh, in untuk insurans kemalangan diri pula. Okey, uh, so untuk petang ni kita akan berhenti kat sini dulu. Terima kasih banyak-banyak kepada yang hadir. Okey, alright. Kemudian uh, minggu depan pada masa yang sama lah pukul 4 petang sampai setengah petang eh. Lah. Okey, terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.